Good morning and salam Malaysia Madani. I'm Nabirin with the news updates at 10 a.m. Sebenarnya saya dibesarkan oleh seorang bapa yang juga happens to be penyampai berita dan host Selamat Pagi Malaysia di RTM pada tahun 1990-an. Saya sediakan diri saya ada 15 minit atau 20 minit untuk baca setiap perkataan, setiap skrip sebab ialah dalam bahasa Inggeris ada setengah perkataan yang anda tak mungkin tak biasa nak tutur atau tak biasa nak sebut. Jadi persiapan sebelum baca berita live tu adalah segala-galanya. Walaupun radio bukan lagi pilihan medium mainstream untuk buat masa sekarang, tapi pada saya radio tetap relevan because radio anda boleh berada di mana-mana tempat di Semenanjung atau di Sabah Sarawak, tapi anda masih boleh lagi mendengar lagu-lagu kegemaran anda, anda masih lagi boleh interact dengan DJ-DJ yang masih yang sangat-sangat enjoy dan sangat-sangat happy bila diorang on air. Dan pada saya, radio takkan hilang dalam ingatan. Thank you so much for listening, everybody. From the river to the sea, Palestine will be free.